Tuan-tuan, PhD ni bukan perjalanan singkat. Bukannya mudah. Kalau PhD mudah, semua orang Malaysia ada PhD. Di Malaysia, kita ada 34.2 juta penduduk. Tapi orang yang ada PhD ada 60 ribu orang saja. Ini boleh rujuk pelan pendidikan Malaysia 2015-2025. Maknanya kurang lebih 0.18% saja rakyat Malaysia yang ada PhD. Nak faham mudah begini. Kita ada satu pemegang PhD untuk setiap 570 orang rakyat Malaysia. Di peringkat dunia, dunia ada 8.19 bilion penduduk. Tapi penduduk dunia yang ada PhD, 8 juta orang saja. Maknanya satu dalam setiap seribu orang. Sebab itu memiliki PhD adalah pencapaian hebat dan juga sakit kepala. Tapi Alhamdulillah, walaupun susah, kita ucap terima kasih Universiti Islam Sultan Ahmad Shah tidak pernah membiarkan kami melaluinya berseorangan diri untuk menggenggam PhD ini. Ketika kami buntu dengan metodologi, pihak fakulti menganjurkan bengkel penyelidikan untuk nak menyuluh jalan. Ketika kami rebah kerana tekanan, unit counseling buka ruang bicara dengan hati yang terbuka. Ketika kami perlukan rujukan terkini, Pustakawan sentiasa membantu carikan jurnal dari pangkalan data dalam dan luar negara. Bila masa kami terlalu suntuk, supervisor sudi membalas WhatsApp dan email kami pada malam-malam hari. Segala sokongan ini menjadikan laluan PhD kami sangat bermakna. Dan Alhamdulillah juga dalam tempoh tahun-tahun ini, kami bukan saja diuji dengan teori dan dapatan, tapi ada juga di kalangan kami diuji dengan migrain, gastrik, insomnia, tekanan darah tinggi, dayi makin suak, rambut makin nipis, uban makin banyak. Inilah yang dikatakan PhD ni. Dia bukan sekadar our contribution to the body of knowledge, tapi juga contribution to our body. Dipersilakan, Yang Hormat Datuk Dr. Badlishah bin Alauddin, Graduan sulung bagi program Doktor Falsafah Unipsas, Wakil Graduan Pasca Siswazah bagi menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa fis sama wa huwa samiul alim Alhamdulillahillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yamaghiru jalali wajhika wa li'azimi sultanik Allahumma salli ala sayidina Muhammad 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'du Terima kasih yang berusaha saudara dan saudari pengacara majlis Yang berhormat Datuk Seri Nazri bin Abu Bakar Setiausaha Kerajaan Pahang merangkap pengusi lembaga pengarah Sistem Pendidikan Islam Pahang Sedang Berhad Selaku wakil rasmi Yang Mak Berhormat Menteri Besar Pahang Yang Berhormat Penasihat Undang-Undang Negeri Pahang Datuk Muhammad Saifuddin bin Hashim Musaimi Sohibus Samahah Mufti Negeri Pahang Profesor Datuk Dr. Asmadi bin Muhammad Naim yang berhormat Pegawai Kewangan Negeri Pahang Datuk Indra Haji Fazila binti Haji Saleh Yang berhormat Ahli-Ahli Dewan Undangan Negeri Yang berhormat Profesor Datuk Dr. Muhammad Zawawi bin Zainal Abidin Naib Chancellor Universiti Islam Pahang Sultan Ahmad Shah Yang berhormat Datuk Seri, Datuk Seri, Datuk Datuk, Ketua, -Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan Yang bahagia Ahli-Ahli Lembaga Pengarah Sistem Pendidikan Islam Pahang Sedang Berhad Yang bahagia Ahli-Ahli Lembaga Pengelola Wakil-wakil institusi pengajian tinggi Para pensyarah muslimin muslimat hadratul mukarramin maaf kalau tak dapat disebut nama kesemuanya mana yang besar yang tak diimbau gelar yang patut tak dipatutkan yang tua tak dituakan yang beradat tak diadatkan yang dahulu kot dikemudiankan mana ada datuk datin dengan pangkatnya yang alim dengan ilmunya yang pulu dengan ulunya saya doakan semuanya sejahtera dalam limpah rahmah dan barakah dan saya dahulu dengan penyataan tahmid kesyukuran atas pertemuan pada pagi ini Hadirin hadirat sekalian Pagi ini kita sama-sama berhimpun dalam istiadat Convocation ke-22 Universiti Islam Pahang Sultan Ahmad Syah ini. Pada hari yang penuh bermakna ini, saya sebagai wakil kepada rakan-rakan postgraduate, graduan PhD, kohort yang pertama. Dan kalau tak kena gaya, kalau tukar nama universitas, yang terakhir lagaknya. Dengan penuh kesyukuran, ingin menyampaikan sepatah dua kata, berkongsi kisah-kisah pengalaman Pahit Manis menyambung pengajian peringkat kedoktoran di universiti ini. Saudara-saudari sekalian, pada tanggal 25 Januari tahun 2022, kami seramai 10 orang telah membuat satu keputusan yang sangat mustahak dalam hidup kami, iaitu untuk mendaftar sambung PhD. Bagi kami, PhD ini a lonely battle of war. Walaupun ada orang kata PhD ini sebenarnya banyak bergantung pada nasib, how lucky we are. Dan kadang-kadang kita akui ada orang lelaki, tambahan pula takdirnya dapat tajuk yang jelas, tajuk yang doable, researchable, workable. Takdir pula dapat supervisor yang suka nak menolong, tidak diva sangat. Tambah pula dapat kaki tangan pusat pengajian siswa yang memudahkan proses tak banyak renyah. Maka itu luck, itu nasib baik. Tapi nasib saja tidak mencukupi. Nasib tanpa usaha tidak akan menghasilkan tesis. Nasib tanpa semangat tidak akan menyiapkan dapatan. Walaupun ditakdirkan kita dapat tajuk menarik atau hipotesis yang signifikan atau model teori yang kukuh, tapi kalau tak ada ketekunan mengutip data, tak ada kesabaran menunggu responden membalas soal selidik, tak ada kemahuan untuk menyemak setiap kod analisis dan output statistik, maka semua itu akan tinggal sebagai cadangan penyelidikan tak akan jadi satu tesis yang sempurna. Sebab itu bagi kami keputusan untuk sambung PhD adalah keputusan cari penyakit sebenarnya. Penyakit apa? Penyakit pertama, sambung belajar peringkat tinggi ini maknanya kita akan masuk ke dunia lain. Kita akan masuk ke dimensi yang lain, dunia penuh cabaran mental dan fizikal. Sebab itu tuan-tuan, orang ada master atau PhD ini bukan sebab dia cerdik, tapi lambang dia gigih. Dia pantang menyerah dalam perjuangan. Sebab itu Albert Einstein, <tuk> Albert Einstein, ketika dia anugerahkan hadiah Nobel dalam fizik tahun 1921 kerana penemuannya dalam mengenai kesan fotoelektrik, orang tanya kepada dia kenapa dia boleh berjaya. Jawapan dia begitu menarik sekali. Kata dia, It's not that I am so smart. It's just that I stay with problems longer. Bukanlah saya ini cerdik sangat. Tapi saya mampu bertahan lebih lama dalam berhadapan dengan masalah semasa belajar ini. Maka kita perlu terima hakikat. Menempuh PhD ini berarti kita bergelumang, bergelumang semula dalam dunia ilmu yang tidak pernah berhenti. Kita terpaksa buka kembali jurnal, selongkar kembali kajian-kajian lepas, cari balik rujukan terkini dan paling relevan, kena faham semula landasan teori, kena pastikan setiap hujah kita berpijak atas asas yang kokoh, Maka dalam proses ini, kita tak dapat lari dari mengasah semula kemahiran programming, memahami semula prinsip asas statistik dan komputer, menguasai kembali pelbagai tools analisis kuantitatif dan kualitatif. Sebab PhD ini bukan sekadar sambung belajar, tapi kita kena kuasai sesuatu bidang ilmu secara mendalam. Kemudian, kita hasilkan sumbangan baru yang memberi nilai kepada domain kajian kita. Maka kita kena memahami teori dan kita kena uji pula kekuatan teori itu dengan instrumen yang lebih canggih, lebih komprehensif dan tervalidasi. Apa sebab? Supaya kita beri peneguhan kepada kerangka teori yang telah sedia ada. Kemudian kita tambah pula dengan masalah-masalah lain dalam semasa belajar ini. Malum saja umur makin meningkat, kerja di ofis pun makin lama makin banyak, tak sibuk sibuk lagi dengan kerja-kerja lain. Dan bagi kami penyawa awam ni dapat PhD Sposim pula tujuh pun tak naik gaji sebenarnya Tak ada apa-apa pun Tidak ada apa-apa yang nak dikejar Jadi ini penyakit bila sambung PhD Penyakit kedua bila buat PhD dah tua-tua ni Kerana kami memilih sebuah universiti Yang baru di, diwujudkan PhD Ini penyakit juga tuan-tuan Dalam negara ni banyak universiti kita kalau research university di Malaysia ni banyaklah UM-nya, UKM, USM, UPM, UTM-nya. Maka bila kita sambung di universitas, sebenarnya cari penyakit. Sebab itu bila kita jumpa masyarakat akademia yang kami jumpa. Yang bila dia tahu, oh ustaz you tengah pursue further studies buat PhD di universiti mana? Kita jawab universitas. You Uni need what? You need what? Dia tanya kepada kita. Sampaikan di peringkat awal, ada kalangan penilai-penilai luar yang ditugaskan untuk menilai kualiti tesis kami. Yang mencebik bibir mengatakan ini, level master. Dia tak sampai PhD. Sampai begitu tapi kita faham sebab kita the new kids on the block tetapi tuan-tuan dari segi contribution to the body of knowledge kita biarkan data-data kita bercakap kita biarkan metodologi kita membuktikan siapa kita kita biarkan analisis berdiri sendiri disokong oleh nilai t beta coefficient dan p value yang sah kami tunjukkan bahawa model kami diuji bukan kami sekadar teori tapi realiti di lapangan kami biarkan konstrak validiti kami menjawab secara tomahan dan faktor loading kami menutup segala sanksi. Kami biarkan PLSM, SRMR, AVE, R Square menjadi saksi bahawa kami bukan sekadar menulis membuta tuli, tapi kami reti membuat uji. Kami tunjukkan bahawa dapatan kami berdiri megah. Bukan kami nak kekaguman dan pujian, tapi kami dididik menjaga integriti penyelidikan sejak hari pertama kami sambung pengajian. Dan sekarang apabila akademia-akademia ini menyemak semula, tesis dan kajian kami, mereka diam. Angguk perlahan. Dan akhirnya mereka mengakui Unifsas memang bisa. Dan ada yang kata, demo kena bareh demo kena bare. Tuan-tuan, PhD ini bukan perjalanan singkat. Bukannya mudah. Kalau PhD mudah, semua orang Malaysia ada PhD. Di Malaysia kita ada 34.2 juta penduduk tapi orang yang ada PhD ada 60,000 orang saja. Ini boleh rujuk pelan pendidikan Malaysia 2015-2025. Maknanya kurang lebih 0.18% saja rakyat Malaysia yang ada PhD. Nak faham mudah begini. Kita ada satu pemegang PhD untuk setiap 570 orang rakyat Malaysia. Di peringkat dunia, dunia ada 8.19 bilion penduduk. Tapi penduduk dunia yang ada PhD 8 juta orang saja. Maknanya satu dalam setiap seribu orang. Sebab itu memiliki PhD adalah pencapaian hebat dan juga sakit kepala. Tapi Alhamdulillah walaupun susah, kita ucap terima kasih Universiti Islam Sultan Ahmad Shah, tidak pernah membiarkan kami melaluinya bersoangan diri untuk mengenggam PhD ini. Ketika kami buntu dengan metodologi, pihak fakulti menganjurkan bengkel penyelidikan untuk nak menyuluh jalan. Ketika kami rebah kerana tekanan, unit kaunseling buka ruang bicara dengan hati yang terbuka. Ketika kami perlukan rujukan terkini, pustakawan sentiasa membantu carikan jurnal dari pangkalan data dalam dan luar negara. Bila masa kami terlalu suntuk, supervisor sudi membalas WhatsApp dan email kami pada malam-malam hari. Segala sokongan ini menjadikan laluan PhD kami sangat bermakna. Dan Alhamdulillah juga dalam tempoh tahun-tahun ini, kami bukan saja diuji dengan teori dan dapatan, tapi ada juga di kalangan kami diuji dengan migrain, gastrik, insomnia, tekanan darah tinggi, dai makin suak, rambut makin nipis, uban makin banyak. Inilah yang dikatakan PhD ini, dia bukan sekadar our contribution to the body of knowledge, tapi juga contribution to our body. Tapi alhamdulillah dengan sokongan keluarga, supervisors, rakan-rakan dan doa kami masih berdiri buat akhirnya. Saya juga mengambil kesempatan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh ahli keluarga, para graduan PhD universitas ini, khusus kepada isteri, suami, anak-anak dan ibu bapa yang telah menjadi tulang belakang sepanjang perjuangan ini, yang mana mereka tidak pernah minta lebih. Cukuplah kami pulang dengan senyum dan jangan putus asa. Dan dalam diam yang ramai tidak nampak, keluarga kami lah sebenarnya yang menyaksikan dengan air mata, menunggu kami balik dari Vaiva dengan dada berdebar dan meminjamkan bahu ketika saat harapan kami semakin pudar. Maka hari ini walaupun ijazah PhD ini tertera nama kami, tapi sebenarnya ia adalah milik mereka juga. Terima kasih semua. Terima kasih Unifsas. Tiga dekad memilih insan menyunjung kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam. Terima